Fokus utama, seramai 710 orang penerima daripada 35 jabatan dan agensi, berangkumi 29 daripada Kerajaan Sarawak dan 6 dari Kerajaan Persekutuan, menerima anugerah pingat perkhidmatan setia bahagian Kuching. Simbolik penyerahan pingat tersebut telah disempurnakan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching pada Isnin. Antara yang mendahului senarai penerima ialah Peguam Besar Negeri Sarawak, Datuk Seri Talat Mahmud Abdul Rashid dan Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak, Datuk Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar. Penganugerahan pingat perkhidmatan setia yang diadakan pada setiap tahun ini merupakan penghargaan kepada anggota perkhidmatan awam Sarawak dan persekutuan yang telah memberi sumbangan kepada pembangunan negeri ini. Menurut Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari, penjawat awam memainkan peranan penting dalam menentukan kejayaan pelaksanaan pelbagai dasar strategik dan inisiatif yang telah dirancang oleh Kerajaan Sarawak. Katanya, dalam usaha untuk menjayakan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030, penjawat awam perlu bersedia melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan yang relevan agar mampu menangani perubahan yang bakal berlaku serta dapat menghasilkan kualiti tugas yang berinovasi. Beliau berkata demikian dalam perutusan bagi Majlis Penyampaian Pingat Perkhidmatan Setia Bahagian Kuching 2023.